A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san syadida min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladzina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil mujahidin wa imamil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT pada pagi yang damai ini Allah mengumpulkan kita di rumah Allah yang mulia ini. Semoga hidup kita sentiasa dapat berkat rahmat daripada Allah SWT. Ibu-ibu sekalian ya, apabila kita melangkah keluar dari rumah kita ini, niatkan untuk kita sama-sama menadah, mempelajari, menimba ilmu daripada apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga daripada Al-Quran. Rasulullah SAW menjelaskan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, Allah permudahkan jalannya menuju ke syurga. Moga-moga langkah-langkah yang kita aturkan pagi ini untuk sama-sama berkumpul di masjid ini adalah langkah-langkah yang Allah jadikan langkah yang mempermudahkan jalan kita menuju syurga Allah SWT, insyaAllah. Amin, amin ya rabbal alamin. Ibu sekalian, sebelum kita pergi pada tajuk buku kita hari ini, saya ingin bawa kita semua merenungi ayat dalam surah Al-Baqarah. Saya ambil sedikit saja ini, sebahagian daripada ayat ini, dua perkataan sahaja. Fadhkuruni azkurkum. Dalam bahasa Arab hanya dua perkataan saja, tetapi apabila diterjemahkan dalam bahasa Melayu dia jadi panjang. Fadhkuruni azkurkum. Ingatlah kamu kepadaku, kata Allah SWT. Azkurkum, aku akan ingat kamu. Ya Allah memperingatkan pada kita semua, wahai manusia, ingatlah kamu kepada Allah, nascaya Allah akan ingat kamu. Cuba kita renungi dalam kehidupan kita seharian. Semua orang di kalangan kita memiliki 24 jam satu hari. Daripada 24 jam satu hari ini, berapa banyak waktu yang kita gunakan untuk kita ingat Allah SWT, yang digambarkan oleh Al-Quran sifat sebagai seorang mukmin, alladzina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adzabannar. Ciri orang yang beriman, ciri orang bertakwa ialah sentiasa ingat kepada Allah SWT, sama ada dia dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan baring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan mereka sentiasa memikirkan tentang makhluk, kejadian ciptaan Allah SWT yang ada di langit, yang ada di bumi. Kita lihat bintang-bintang, kita lihat bulan, kita lihat segala planet yang ada, kita lihat segala tumbuh-tumbuhan, binatang-binatang yang melata, pelbagai jenis serangga. Kalau kita amati alam serangga, terlalu banyak, berjuta-juta jenis dan spesies. Semut sahaja ada lebih 800 spesies seluruh dunia, semut sahaja.
Semut saja ada lebih 800. Rama-rama begitu banyak spesies yang berbeza. Nyamuk ada lebih 500 spesies dengan bentuk warna yang berbeza-beza. Subhanallah. Nyamuk makhluk yang begitu kecil. Sesungguh nyamuk ni kalau kita tunjul dengan tangan kita, bengkok. Tapi bagaimana Allah menjadikan sesungguhnya itu boleh menjunam dalam tubuh kita dan menyerap darah, menyedot darah untuk pembiakan kelangsungan generasinya. Nyamuk menghisap darah bukan untuk jadikan makanan, ya. Tidak. Dan yang menghisap darah hanya nyamuk betina saja tau. Nyamuk jantan tak menyedot darah. Yang menyedot darah manusia ataupun binatang hanya nyamuk betina sahaja untuk memastikan kelangsungan generasi akan datang, penerusan telur je. Dan sesungguhnya yang begitu halus dapat menyedot darah yang ada dalam tubuh kita. Hebatnya manusia, ibu-ibu sekalian, ya, dapat mencipta jarum, tidak mampu untuk mencipta jarum sehalus sesungut nyamuk yang dapat menghisap darah. Dan nyamuk yang begitu halus, nyamuk yang begitu kecil, sampai sekarang beberapa penyakit yang dibawa oleh nyamuk tidak mampu untuk diubati oleh manusia. Penyakit denggi sampai sekarang masih belum ditemui penawarnya, yang disebabkan oleh nyamuk Aedes. Penyakit kaki besar, orang panggil apa? Kaki gajah, ataupun sakit setengah tempat sakit buntut, disebabkan oleh cacing filaria. Cacing filaria ini terlampau halus. Cacing filaria atau juga dikandani sebagai cacing benang, yang memindahkan daripada manusia kepada manusia yang lain ialah nyamuk. Nyamuk yang menjadi ejen berjangkitnya ataupun berpindahnya penyakit ini kepada orang lain, yang disebabkan oleh cacing filaria. Cacing yang begitu halus boleh masuk dalam sesungut nyamuk, ya? Cuba bayangkan betapa halusnya. Betapa halusnya boleh masuk dalam sesungut nyamuk, kemudian dipindahkan dalam tubuh manusia, yang menyebabkan kaki menjadi membesar. Sampai sekarang masih belum ada lagi penawarnya. Subhanallah. Ini baru kita lihat serangga-serangga yang kecil. Kalau kita lihat betul-betul serangga yang ada di hutan dengan warna yang berbeza, ada binatang yang tak ada kaki. Binatang boleh bergerak laju sebab apa? Sebab ada kaki, kan? Ular tak ada kaki, bergerak laju juga tak? Ular tak ada kaki, kita kejar tak? Kadang tak dan untuk kita kejar. Orang mencari rezeki dengan tangannya, tulang pak kerat. Ular tak ada tangan, tak ada kaki. Ulat tak ada tangan, tak ada kaki. Cacing tak ada tangan, tak ada kaki, tapi masih boleh dapat rezeki, masih boleh dapat makanan. Subhanallah. Sebab itulah bila kita perhatikan segala makhluk ciptaan Allah yang ada di langit dan di bumi ini, kita akan dapat melihat kebesaran Allah SWT. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, tidak kau ciptakan segalanya ini sia-sia. Subhanak, segala puji bagimu ya Allah. Faqina adzabannar, selamatkanlah kami daripada api neraka Allah SWT. Allah memperingatkan kita, fadhkuruni adzkurkum. Ingatlah kamu kepadaku, aku akan ingat kepada kamu. Sebanyak mana kita ingat kepada Allah SWT, sebanyak itulah juga Allah akan ingat kepada kita. Ibu-ibu sekalian, ya, ada hadis Nabi yang berbunyi, inna awlan nasi bi yaumil qiyamati aktsaruhum alaihi salatan. Hadis yang lain berbunyi, inna aqraban nasi,
Maksudnya lebih kurang sama orang yang paling utama, orang yang paling mulia dengan aku di akhirat nanti, orang yang paling rapat dengan aku di akhirat nanti ialah orang yang paling banyak berselawat ke atasku. Dalam suasana manusia mendambakan syafaat Nabi. Sekarang penduduk dunia ada berapa bilion? Penduduk dunia ada lebih kurang 8 bilion sekarang. Nak tahu berapa ramai, bayangkan berapa ramai 8 bilion ini. Kalau mereka 8 bilion semua ini berdiri di Semenanjung Malaysia ini, penuh Semenanjung Malaysia, habis hutan-hutan. 8 bilion tu penuh Semenanjung Malaysia keseluruhannya. Banyak ke banyak? Banyak ya, 8 bilion itu memenuhi seluruh Semenanjung Malaysia. Dan bayangkan ketika mana manusia dibangkitkan di padang mahsyar nanti, bukan hanya manusia yang 8 bilion ini, daripada Nabi Adam AS sampai berlaku hari kiamat, berapa bilion manusia. Allahu Akbar. Dan yang dibangkit bukan hanya manusia, yang dibangkitkan juga ialah jin dan juga syaitan. Berapa ramai jin dan syaitan yang akan dibangkitkan? Allahu Akbar. Dan bukan hanya jin, syaitan dan manusia, bahkan binatang juga dibangkitkan. Kita mungkin jarang dengar kebangkitan binatang hari kiamat. Allah sebutkan dalam Al-Quran, wa idzal wuhus husyirat, dan ketika mana wuhus, binatang-binatang buas, binatang-binatang ini dibangkitkan oleh Allah SWT di hari kiamat nanti. Binatang ini dibangkitkan bukan untuk dihisab, dimasukkan syurga dan neraka, tapi mereka juga boleh menjadi saksi bagi kita. Berapa ramai orang yang menyiksa binatang. Kadang-kadang keluar bermasjid, nampak kucing sepak, kucing tak bersalah. Kucing itu akan mendakwa kita di akhirat nanti. Ibu-ibu ya, kalau dekat rumah katilnya cantik, dibuat daripada emas, kemudian dihiasi dengan mutiara. Tilamnya bukan 6 inci, tilamnya 1 kaki tebalnya, tilam yang empuk. Cadarnya, selimutnya dibuat daripada sutera yang lembut. Biliknya dihiasi dengan berbagai-bagai permata yang indah, tetapi dipenuhi dengan pagar jaring yang tidak dibenarkan ibu keluar bercampur dengan orang lain. Tak boleh bertemu suami, tak boleh bertemu anak. Sanggup tak? Walaupun katilnya emas, tak sanggup. Perempuan kan suka emas, kenapa tak sanggup? Sebab tak ada kebebasan kan? Tak ada keseronokan. Bayangkan berapa ramai orang bela burung, yang jantan sebelah sini diikat, yang betina di sebelah sini diikat. Tak boleh bertemu jantan betina. Kalau kita berada dalam 2 bilik yang berbeza, ni suami, ini isteri, dipisahkan dengan pagar besi, tak boleh bersama, hidup bersama, berasingan, satu sana satu sini jauh, tak ada yang sanggup. Tapi berapa ramai manusia menyiksa binatang demikian, dipisahkan jantan dan betina. Sebab itulah kalau nak bela binatang ni, kena berikan hak binatang tersebut. Saya lebih prefer kalau nak bela binatang, jangan asingkan jantan betina, buat sangkai yang besar agar dia selesa. Dan kadang-kadang kita nampak anjing kat tepi jalan. Anjing tu tak salah pun. Kita buat kereta, kita pergi dekat anjing tu, macam nak langgar anjing. Kezaliman kita kepada binatang ini, binatang akan mendakwa kita di akhirat nanti. Berapa ramai orang yang digambarkan oleh Rasulullah SAW banyak beribadat tapi menyiksa kucing. Rasulullah gambarkan mereka ini sebagai ahli neraka. Ini kezaliman kita pada binatang. Dalam keadaan manusia begitu ramai dibangkitkan bersama dengan binatang dan juga jin dan syaitan. Dan Allah gambarkan, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Mereka yang buat baik, segala amalannya baik dan buruk akan dipertontonkan satu persatu. Manusia akan dihisap. Umur kita antara 60 ke 70 tahun.
A'maru ummati ma baina 60 ila 70. Umur umatku, Rasulullah jelaskan, antara 60 hingga 70 tahun. 60 hingga 70 tahun, ya. Tapi umur umat Nabi yang lalu ada yang menjangkau 1000 tahun. Nabi Nuh umurnya 1350 tahun. Menjadi nabi ketika berumur 50 tahun. Berdakwah selama 950 tahun. Selepas banjir masih lagi hidup 350 tahun. Total 1350 tahun. Orang yang hidup beribu tahun, ya, mungkin kita hanya 60 tahun, 70 tahun. Kalau yang hidup, katakanlah kita ambil average 500 tahun. Kalau hidup average manusia 500 tahun, tak akan dihisap satu hari. Ini tak akan dihisap satu hari. Kalau 1 jam pun, katalah sekarang 8 bilion. Daripada Nabi Adam sampai hari kiamat dibangkitkan nanti, total ada 100 bilion masuk manusia dan jin. 100 bilion. Kalau seorang dihisap 1 jam, berarti mengambil masa 100 bilion jam. Tapi hidup 500 tahun, tak akan dihisap 1 jam. Kalau seorang dihisap setahun, berarti 100 bilion tahun. Bayangkan berapa lama kita berada di padang mahsyar. Sebab itulah Rasul gambarkan di sini, mereka yang nakkan rapat dengan Rasulullah banyakkan selawat. Dalam keadaan begitu kritikal, dalam keadaan manusia menunggu waktu dihisap, sampai ada yang menyatakan, ya Allah, aku sanggup masuk neraka daripada menunggu hisap ini. Rasulullah ingatkan, perbanyakkan selawat. Perbanyakkan selawat. Ibu-ibu para salafus soleh, ada yang berselawat 10,000 kali satu hari. Kalau 1000 kali itu biasa. 1000 kali itu biasa. Tapi kita ni 100 kali pun tak sampai. Allah Akbar, rumahnya kita. Oleh itu, saya menyuruh diri saya dan juga ibu sekalian, perbanyakkan selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Perbanyakkan selawat. Moga-moga Allah berkati hidup kita. Kita juga akan mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Moga-moga penantian yang begitu panjang di padang mahsyar, kita akan mendapat syafaat dengan amal soleh kita dan juga syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baik. Hari ini